attention. You are dead. Jesus, let's go. Easy. Yeah. Tak mati. Why are you running? Hey! Ini saya main hyper, ini betul nak kena. Siapa namanya? Selena kan? Memang kena lah dia. Mana eh? Oh! Jangan! Oh, dapat Angela misi OP geng. Tolonglah Afiq Angela. Tolong. Thank you Afiq! Tu masa macam main boss. Eh, tapi kalau saya main hyper Aldo dapat betul habis-habis kita pecah kepada orang ni Aldos. M1 punya skin ni pula. Super Punch Man. Kenapa tak pakai Killing Spree? Bagi saya lah, kalau saya solo saya suka main Bounty Hunter ataupun High and Dry. Kalau saya main party ataupun main 5 orang kan, main party 3 orang ke atau 5 orang, saya main Killing Spree. Bagi saya lah. Tapi emblem ataupun item build tu terpulang atas korang. Mana keselesaan korang pakai je. Kalau korang nak buat item Aldous Magic pun tak ada masalah, boleh je. Cuma lain sikit je, tak ada apa pun. Nah, kita nak start mana dulu lah? Sebab kita start rate buff dululah. Tak boleh lah, tak nak eh. Sebab saya rasa kena rusuh ni saya punya, saya... Aduh, saya lambat tekan stack lah tadi. Aduh, tak dapat pula. Tak apalah. Serius tu nak kejar kita? Diorang ada retry kah? Tak ada retry. Diorang flame shot je. Flame shot. Hello. Keep block lah. Ah, aduh. Shit. Diorang tak nak block ke apa? Tak apalah. Nak mati dah kawan tu. Kenapa orang saya tak dari laju ni? Bye, dah kena nerf ke? SP dah kena nerf ke? Eh, serius lah! Eh, penipunya kenapa saya slow gila, bos? Speed by 40% je. Bukan sebelum ni lebih daripada tu ke? Aduh, kenapa korang tak bagi tu saya? Speed kena nerf! Aduh, bot baik saya main ZQ tadi? Kata tu saya boleh kill dia. Ah, sorry, gang. Tak tahu. Baru seminggu tak main, banyak benda berubah eh. Apalah saya main game lah eh. Apa dia ni? I'm joking! Stop! Stop! Kenapa saya tak boleh attack si Aldo? Hai, strange saya! Auto attack saya rosak. Lepas tu saya jalan pun slow. Apa benda game ni? Tak, okay. Saya faham lah, game ni dah belacan. Thank you Amirul, 100 donation. You are dead. Okay, let's go. Okay. Tak mati. Rugi je bos. What? Hahaha.
Eh, serius ah? Okay, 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 okay. Kita back, kita back, kita back. Ambil jungle, farming lagi, farming lagi. Okay, sedap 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 ah, sedap tadi pun geng. Dah sedap ni. Saya dah ada 100 tank. Lepas tu saya ada Angela. Saya dah siap jungle level 3. Ni apa ni nak beli Elizabeth lah. Ha, Elizabeth pun okay lah. Tapi itulah saya punya ni lah masalah. Okay, dapat 10 stack lagi. Thank you Liza, you sent tadi pasta. Sedap lelo. Sedap lah. Sebab orang jaga kan. Why are you running? Hey! Sakit you! Eh, serius lah! Gila! Benda betul! Eh, Bruno ni makan apa ni? Tengok ni meja. Tower sampai 36%. Eh, tower ni kena buff ke apa ni? Penipunya lah game ni. SF fighter kot. Takkan kena hit berapa kali dah sampai macam skinnya masih habis. Aduh. Oh. Saya nak siapkan energy battle je, saya tukar kasut. Easy. Yeay. Saya tak tahu apa yang terjadi geng. Tapi Leo itu tersedut semua. Ah, terciduk beramai-ramai orang. Ini betul nak kena lah dia ni. Kasih tahu sikit ini orang. Hello there. Ah. Okay, tak apa, tak apa, tak apa. Saya nak bagasa defend. Sebab, pedih tak bos? Tak lalu, kena dengan orang. Lagi si Bruno tu, lagi-lagi tower yang buff kan. Eh, saya farm dulu lah, buat kasut jap. Okay, jual kasut. Next item. Oh, benda eh. You are dead. What's up? Hey. Okay, dapat shield. Oh no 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 no! I'm sorry, I'm sorry. Sepatutnya saya save it. Eh, jantan lah. Hello there. Penipu je punya game. Eh, patutnya satu lagi. Tumuk tu saya patut save it tau. Aduh. Okay, tak apa. Okay, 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 okay. That's it lah, game man. Memang macam tu game. Game. Game lah, that's it lah, game. Tak mati je lah. Macam mana betul mati tu? Boom! It was at this moment that he knew. He fucked up. Aduh! Aduh! Jom! Saya sebenarnya... Saya tak nak kill pun, tapi Selena ni yang buat hal dengan saya tadi. Dia tiba-tiba nyuruh dalam bush ni. Saya tak boleh bos. Saya...
Kau buat tak nampak lah. Buat tak nampak je lah. Thank you Amir, Amir Rotani 5 star. Weh! Run load lah bos! Go! Masuk aku, Angela, Angela! Aduh! Eh, serius lah saya jadi tank. Eh, kemon lah. Aduh. Kenapa selalu main solo? Sebab saya seronok main solo. Saya rasakan solo raja sangat indah. Hey, apa benda keras sangat tank ni? Makan batu ke apa? Help! Help! Mana dia? Mana dia? Dia lari tu. Okey, saya kejar dah habis dia ada bom. Boom. Semangat saya saja je tadi. Saja saya buat pilih. Saya dah tahu dah game ni saya menang. Nampak tak team saya siap boleh push tower lagi. Saya malah lagi. Bila saya ikat rambut je terus. Tadi saya baru perasan. Saya baru perasan lah. Saya tak nampak enemy tadi. Jadi saya kena, saya tak nampak enemy. Mana sebab saya punya vision saya kecil. Saya macam macam ni kan. Saya tak boleh nampak apa game. Jadi setelah saya ikat je rambut saya geng. Bersih. Habis. Dan kemenangan yang kedua pada malam ni. Saya win streak apa ni? Gila bos. Sampai 12 sesi saya. Potensi 20 lebih kill kan. Tapi sampai 12 sesi jadilah.